Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ala Sayyidina Muhammad. Bismillahi tawakkaltu ala Allah. Wa la hawla wa la illa billahi al-adiyyi Ya hayu ya qayyum birahmatika astaghif aslih li sya'ni kullah. Wa la takilni ila nafsi turfata'in. Assalamualaikum semua anak bunda. Terima kasih. Ya. Uh, Benyakkan. Hari ini kita nak belajar doakan Boleh dapat uh, share slide ni dengan baik insya-Allah Allah izinkan ya. Siapa di sini rasa dia ada luka batin? Kan, nak tahu kita ni ada apa ni terluka tak batin kita dan uh, kenapa Bunda cakap ni saja sebab semalam Bunda dengan satu sharing bahawa alhamdulillah you punya doa makbul eh. Alhamdulillah. Apa ni? Rupanya 90% of people ada dua penyakit iaitu saya tak cukup bagus dan saya tak cukup disayangi. Setuju tak you all? Kita rasa masya-Allah. Because I tell you, kan kita faham masa kita kecil, kita have certain macam kain yang putih. Then whatever parents kita buat, tadika kita pergi, pembantu kita layan semua tu masuk lukisan. So kita lahir dengan kain putih. Kami dilukis lukis oleh mak ayah kita, nenek kita, pak saudara kita, guru tadika, pembantu rumah kita, orang kita jumpa tepi jalan, rancangan TV yang mak kita tunjuk, apa ni, cara mak ayah kita bercakap, cara ayah kita marah mak kita atau mak kita marah ayah kita ataupun mak kita semua sebab kita punya minda ni dia ada minda sedar, minda segar atau subconscious mind atau bawah sedar. Dan dia boleh masuk lebih kurang berapa puluh juta bytes per second yang besar tu. Nah, tapi kita selalu bercakap pada anak kita, kita nak suruh ubah dia dekat yang minda, minda akal tu. But yang masuk pada anak kita tu, ya Allah tak boleh cakap ya Dan kita anak kita tak ada filter. So boleh nak bagi sembilan tanda yang kita ni ada luka batin yang tak dirawat. Ha, because banyak kita luka because kita tak ada orang yang tak luka you all. Uh, ha, bonda pun you semua orang yang perfect pun memang ada luka batin. Tetapi ini sembilan tanda Luka batin yang tidak dirawat Tidak dirawat tak ada healing Dia tidak sedar, dia sibuk uh, Macam orang ada bisul lah Bisul tu tak dicuci So berjalan dengan bisul uh, So basically, boleh nak beritahu Sembilan tanda kita berjalan dengan bisul kehidupan Apa bisul kehidupan? Luka batin uh, Siapa yang first time kat sini? Siapa first time dengar perkataan luka batin? Uh, siapa di sini yang rasa dah luka batin? Dan dah melakukan perubahan. Dan rasa hidup berubah. Ya. Yeah? Okay. So tengok slide pertama. So selalu kita panggil trauma. Kita suka sangat sebut trauma. Dan definasinya ialah. Definasinya ialah apa ni. Uh, trauma ni bukan apa berlaku pada kita. Because banyak berlaku pada orang. Tetapi. Uh, apa berlaku dalam jiwa kita. Disebabkan oleh apa berlaku pada kita. So something has to happen to you masuk dalam minda, cara kita melihat, cara kita proses dan itulah kita proses memory itu dan kita develop value system dan sebagainya. Okey. So salah satu tanda dan apa kita luka ni mungkin kita masa kecil kita kehilangan orang kita sayang. Ya. Yeah? Orang kita sayang, kita kehilangan orang kita sayang Ataupun kita ditinggalkan, dikecewakan Ataupun kita kena reject Luka batin boleh berlaku masa kita kecil Ataupun masa kita dah besar pun Mungkin kita berkahwin di, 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 Perkahwinan pertama gagal So kalau kita tak rawat luka batin kita It's difficult we all. Okay? So every time you are not happy In your life Kita akan jadi orang yang ada bisul Berjalan dengan bisul Orang jalan dengan bisul ni orang luka batin lah And then kita tengok orang orang yang bisul Berjalan macam mana, muka boleh senyum Tak boleh, kalau terlanggar sikit Sentap Selalu tak selesa Selalu kosong. Okay, so this ada possibilities yang kita mungkin luka batin dan uh, perhatikan gambar ni yang kelabu tu uh, uh, yang light grey tu macam orang nampak elok tapi deep down yang bigger grey tu is your luka batin. Uh, so you want to know how much luka batin you ada. You want bring this issue of luka batin to the surface which many people kadang orang selalu orang bercakap ni dalam orang yang ada masalah jiwa jumpa terapis baru cakap. Tetapi selalunya bila jumpa terapis sudah teruk dah. So benda ni bukan ahli dalam psikologi, terapis bukan. 7am class is about awareness. So benda nak kita sedar supaya bila kita nampak orang yang tak happy, orang yang buat tak elok, kita faham ini tanda luka batin. So instead of kita nak marah dia judge dia, eh, kalau kita tengok orang oh, bisul kita nak marah ke Ha, macam orang tu bisul, kita pergi kat dia dia jauh pada kita. Kita kalau kalau kita tak tahu dia ada bisul kat baju dia tu eh sombongnya tapi bila nak bila kita tahu dia ada bisul kita kesian nak cari ubat untuk dia betul tak you all so bila kita tahu ilmu ni kita tak akan judge orang dan kita ada harapan untuk diri kita dan orang ha, bila dia doktor macam ni bila kita tahu penyakit senang ada ubat sekarang ni kita tak tahu kita ada penyakit tu that's the problem and ingat you all tidak ada orang yang tidak baik semua orang baik cuma ada orang gembira orang tak gembira orang luka tak gembira so orang tak gembira akan tidak menggembirakan orang so unhappy people make others unhappy happy people make others happy Itu je you all so ada unhappiness beri unhappiness dapat unhappiness ada tak baik beri tak baik dapat tak baik so kalau kita nampak orang beri tak baik pada kita maknanya sama ada kita pernah beri tak baik kat orang dan juga orang tu sebagai projection pada kita bahawa dia pun ada Uh, luka batin dia so kita instead of kita nak marah orang mak ayah kita semua jangan you oh, all semua luka batin so kalau mak ayah kita yang garang mak mertua kita yang garang yang marah kita semua sebab luka bisul kehidupan mereka jelas takat ni Okay. bisul kehidupan so no more judgement kita tak akan tanya kenapa awak ni tak apa jadi pada awak ha kenapa awak ni itu judge hukum ego sombo tetapi awak apa jadi pada awak ya? Ah ha, itu compassion, kesian nak tolong. Nampak tak you all? Okay, so boleh doa lah you all. Siapa menonton yang regular 7am ni, slowly you pass up, Oh, dah mula sedar. Mata you all dah mula, tak rabun dah. Tetapi kita perhatikan society kita, banyak orang dia cuba macam tunjuk tak ada apa-apa. Nampak tak ada green one? Cherry relax, tak ada apa-apa. Nampak sopan, nampak baik kan? pasal dia suppress emosi tu. Kau nak, eh, I okay, I okay. I okay, I okay. Siapa kata okay, siapa so tak okay lah. Ha, okay, dia memang ada something kat bawah. Tetapi sebenarnya, memory dia sangat terluka. Dia teringat dia kena marah, dia kena pukul, dia kena banding, dia kena suruh perform, dia kena salahkan oleh mak ayah dia. Contohnya, katakanlah, masa mak dia bersalin kat dia, mak dia meninggal. Mungkin adik berada kata, pasal lah bersalin awak lah, mak meninggal lah. La ilaha Muhammad Rasul. Ada macam tu. Dan ada orang, mungkin dia ni isteri, anak kepada isteri nombor dua. So mereka digelar sebagai anak perampas. Subhanallah. Bayangkan masa kecil, digelar anak perampas. Dan ini memang true case tadi dalam PMC kita buat healing memang masa dia kecil dia dibesarkan dengan kata dia anak perampas so she develop a lot of autoimmune kena SLE tak happy susah the whole time sakit memanjang pergi hospital aja so nampak tak you know, kalau kita sebagai masyarakat kita dok fokus benda kat luar saja yang kita tak boleh kawal kita tak pergi root of the cause okay. dan kita ni setiap saat berperang kita punya yang luka bisul ni nak nak perform tunjuk kat orang kita baik tapi luka ni duk lawan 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 tu jadi breakdown okey so apa jadi pada kita if you look at the person ya yeah, you all nampak ni kulit tau tapi dalaman tu la ilaha illallah muhammad dia punya programming dia punya paradigm sangat berkecamuk dan nak tahu berkecamuk ni muka you all kalau senyum tak ada senyum simetri dia senyum sengit ah macam tu ah macam tu Ah, sengit, senyum sengit. Tak simetri. Tak boleh senyum dengan lapang. Kalau senyum pun, senyum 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 macam gambar. Macam tu. Macam senyum uh, macam gambar orang dekat apa? Uh, ambil banduan. Serius. Tak boleh senyum. Ya, yeah? Okay okey. Jadi, tu yang pertama ya. So pertama, mereka ini ciri satu punya mereka tak suka pada perubahan yang baik. Ciri pertama. Tulis ya tidak suka kepada perubahan kepada kebaikan kalau orang cakap positif dia kata toxic positif kalau tengok orang positif dia kata kenapa positif sangat tak logik kena positif semua yang positif tak suka dia suka pada benda negatif, pada drama, berita virus, keburukan tentang orang. So membawang gosip itu memang hobi. Orang-orang ha, suka membawang gosip itu semuanya ialah orang yang luka batin. Setuju so far. Okay? So bila ada kebaikan dia lari. Tidak suka. Salah. So ciri pertama, tidak suka kepada perubahan. Tidak suka kepada kebaikan. So kalau orang suruh beri link benda baik tak dengar. Tapi kalau link yang million tengok virus kita suka. So all of you audit yourself. Negatif suka, positif tak suka. Luka batin. Okey. Yang kedua, semua perkara Mesti plan sangat tu ada detail. Sangat kena rancang, tak boleh spontaneous. Contohnya, kalau jom pergi shopping, eh tak boleh. You nak tuah, you kena plan 2 minggu in advance. Kalau kita kerja, tak apalah 2 minggu. Tapi kalau anak-anak baba jom, eh tak boleh, tak boleh. Tak boleh. Ha. Kan? Maknanya, you you have to plan to the dot, to the detail. And what happen? Kalau plan tu tak jadi, you sangat upset. So, kita ada plan A, plan B, dia sampai plan F pun ada. Siapa di sini puasa? You tengok orang orang yang terlampau plan, terlampau rigid, rigidity is one of the features of orang stres dan tidak berjaya. Dan flexibility, asal pelajar NLP, flexibility dan asal pelajar sistem hidup tenang itu, you can move from blue to red to green. You boleh move, flexible in your jiwa, itu ciri orang berjaya. Okay. Dan yang ketiga mereka ini. Ya, yeah. yang kedua tadi eh uh, plan takut gagal, yang ketiga sangat takut pada kegagalan. Sedangkan kebelajaran NLP dia kata apa? Uh, there is no failure only feedback. tidak ada kegagalan cuma feedback. Contohnya kita exam, fail maths. Oh, feedbacknya belum cukup faham maths tu aja, ada relax aja. So, siapa di sini? Betul tak? Ya. Yeah. Kalau you tengok orang yang rigid sangat, ya, yeah, takut sangat gagal, eh nanti macam mana kalau Eh boleh ke susah nanti susahlah bukan senang ingat senang ke ingat senang ke ha, gitu ingat duit kat pokok ke ah ha, dia punya kata-kata tu sangat negatif ah ha, ini tanda luka batin yang tidak dihealing lagi ya yeah? so sangat takut pada kegagalan dan dalam mereka nak mencapai kejayaan yang keempat ialah mereka takut kepada kejayaan yang pertama takut gagal yang kedua dia tak suka pada kejayaan. Maknanya bila dia berjaya dia akan uh, sabotaj. Aku tidak layak untuk dapat kejayaan ini. Kalau puji tak adalah. Tak adalah. Cantik awak. Alah tak adalah. Biasa je. Uh, awak nampak kurus ala baju ni. Dia tidak selesa dengan pujian dan tidak selesa dengan kejayaan. Okey. So mereka yang keempat ialah mereka tidak selesa dengan kejayaan. Maka mereka jadi orang sifat dia nak perfect. Ha. Uh, orang yang nak perfect sebenarnya orang insecure. Perfectionism. Sebab Allah maha sempurna. Sebab tu kita doa kan. Subhanallah maha suci Allah tu. No. Sebab Allah yang maha sempurna kita tidak ada ya Allah. Sebab itu ada satu prinsip Jepun dia panggil wasabi apa entah. Uh, ialah melihat kesempurnaan ataupun the beauty of imperfection. So, benda dah beberapa tahun dulu, kalau okay, fikir, kita mesti kita tengok orang anak-anak yang istimewa kita Allah cuba kita untuk kita melihat kesempurnaan di sebalik ketidaksempurnaan ini. Ha, sebenarnya nampak tak sempurna, cari kita sempurna. Sebab tu boleh tanya all, mana you all suka? Kenapa kita pergi dekat uh, laut atau pokok atau hutan ambil gambar? Perfect ke pokok tu? Ada yang tahu patah, sengit, tak ada pun kita tak suruh pokok dia Dia perfect. Kita suka sebab itu Allah buat. Ha, okay. So kalau siapa saya nak perfect, saya perfectionist, tolong audit most likely your local batin. Why you have to be perfectionist? Okay, macam benda mengaku bila benda buat sejari mesti perfect itu dia panggil itcon, itu dia panggil professionalism untuk mesti buat operasi mesti tepat power ukur buat tepat dalam masa kurang dua minit mati tu boleh rawat tu betul. Itu dia panggil itcon, bukan perfectionist. Ha? Huh? dan orang ni dia terpaksa perfect sebab tak secure dia tak berani buat silap ingat tadi dia takut kejagalan dia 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 tak, tak boleh orang komen dia dia cepat sentak ha, sebab tu nak kena perfect tak secure dan apabila ada kejayaan datang dia akan lari dia punya trauma yang hitam tu trauma diri trauma tu akan kejayaan bye bye dia takkan berjaya orang macam tu pusing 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 sebab masa kecil perhati gambar ni kan dia buat lukisan Cantik-cantik tunjukkan mak dia, mak dia main handphone. Ha, siapa di sini yang anak cakap mama, mama, mami, mami, ibu, ibu, mak, mak. Kejaplah. Ha, anak mata pun tak pandang. Ya Allah, you all, you all sedang menikam anak you. Ha, you, you menikam anak you. You are, you are hurting your children. Okay, sebab itu, kalau kita, Uh, lukakan batin anak kita, kita sebenarnya sedang menyediakan perkahwinan anak kita yang tak bahagia. Kalau kita masa kecil uh, tidak bahagia, kajian menunjukkan kita apa ni uh, tidak bahagia sebab katakanlah uh, figura ayah kita tu uh, ayah kita yang sangat tidak baik pada ibu kita. So you punya ras, you punya world view is marriage is not meant to be happy. You tengok pula adik-beradik you kahwin pun tak happy. So you punya world view marriage tak lebih happy. So you punya sistem tu akan cari you akan insyaAllah dapat suami yang sama macam ayah you yang tidak membahagiakan you. Ha, macam itulah lah. Ha, Di sana boleh cakap kajian yang tak tahu. Okay. So kenapa? Sebab masa kecil ni ni diagram otak lah mak ayah kita ambil pisau rosakkan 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 rosakkan, rosakkan otak kita dengan marah dengan membanding dengan kutuk dengan buat benda tak baik depan anak kita mengumpat orang mengata orang kadang-kadang kita kalau kita dalam politik kita suka kutuk-kutuk ahli politik dekat meja makan tak ada cakap benda lain kutuk orang analisa orang kutuk orang tak ada family tu analisa diri sendiri tak ada tanya okay how's your day today are you happy with yourself best tak belajar tadi tapi kat meja makan bercakap tentang orang analisa situasi sepatutnya dia macam ni dia macam ni oh dia tu ya Allah ya Tuhanku so lama-lama orang yang luka batin ni dia jadi orang yang sangat lupa dia, dia tak ingat benda dia kalau luka batin ni yang kelima ialah they tend to forget a lot of things. So macam kosong, ya ke? Aku tak ingat lah. Sebab banyak sangat dia punya luka batin. So dia become jadi orang sangat lupa. Hmm. Okay, so inilah orang tak ada luka batin. You are very hurt daripada kecil. Walaupun, dan salah satu satu tanda lagi ialah, dia yang tadi suka tak boleh fokus. Uh yang kelima tadi tak dia boleh fokus dan yang keenam ialah kita tak boleh tak suka minta tolong you cannot ask for help tak berani minta tolong kau orang you tak reti nak minta tolong because you are so your view of yourself is so low you rasa you tak layak untuk ditolong oleh sesiapa so nak minta tolong tutup tak layak ditolong ya yeah? kosong rasa kosong kosong jiwa sebab masa kecil macam inilah figura you all mak ayah, abang, kakak. Imagine, cuba tak gambar ni. Sedih tak you Sedih tak you Sedih kan? Dah ni ayah siapa buat baik? Okay. Dah berapa dah ya? Ha, sekejap eh. Pertama takut ujian, tak ujian yang kita payah nak minta tolong dan uh, yang keenam kita tidak boleh fokus ya tak boleh fokus we cannot focus in what you do yang ketujuh kita selalu melukakan orang marah orang kutuk orang macam orang kata siapa yang siapa yang suami dia panas bara untuk samagah ha saya takut nak tanya minta tolong sebab masa kerja. betul that's why That's why all these are studied, you all. These are all research based. They yeah, research based. Yeah. So kalau kita sedih, kalau you all tak buat healing, tak sedar diri, how can you do anything? Yeah. Kita dah tahu kita luka tapi tak nak rawat. And we go on living with that luka dan melukakan orang lain. Sebab tu orang terluka akan melukakan orang lain. So macam inilah marah orang tu. Kan? Kita express your anger. Marah isteri, marah anak. So siapa suka marah-marah anak tu cuba tengok masa you all marah anak tu cuba fikir sama tak caranya you marah macam mak ayah mak ayah marah you all sama tak so marah orang tu marah orang ni kan tengok yang gambar pertama tu dia marah yang kedua dia tak peduli so kalau kahwin emotionally unavailable tak peduli tak peduli anak isteri okey tak boleh fokus tak boleh minta tolong ya yeah. takut pada kejayaan okey dah eh? suka melukakan orang. Dan yang kelapan ialah uh, keyakinan diri yang sangat tinggi, low self esteem. Tak berani buat apa-apa. Nak mandi sungai pun takut, Nak kena air pun takut. Ha, uh, low self esteem. Sebab masa kecil asyik kena marah saja. Ya, yeah? so kalau kita duk marah anak sebab kita selalu kena marah. Susah fokus, semua tanda luka batin. Luka batin all yang tak dirawat. Ya? Yeah? Okey. So kalau kita yang sangat luka macam ni, kita cuba nak nak apa ni repair, cuba nak happy kahwin, boom. Luka. This all tanda luka. I'm telling you all, apa benda cakap ni betul tak? Kena tak you all? Amirah Hasni Marah Anak, betul lah tu. So kita akan rasa kosong. Ya, rasa kosong malam-malam. Dan yang ke sembilan ialah kita perlukan external validation. Oh Allah ya temanku Sedih ya so kalau kita ni sangat-sangat perlukan apa ni um, uh, sangat sangat perlukan orang memuji kita sebab kita tak ada dapat pujian daripada mak ayah kita maka bila kita besar kita perlukan orang puji kita apa dia orang puji kita orang apa The followers kita dekat Facebook so kita sangat-sangat suka upload benda untuk tunjuk kita best Kan. Untuk tunjuk kita best. Maka uh, kita akan jadi orang sangat tak best. So dan perhatikan orang luka kebatin ni kalau ada masalah dia tak dia tak apa cuba atasi dia go round and round and round ya. Yeah? Dan mereka suka satu lagi uh, mereka suka melukakan diri mereka. Uh. dan baru nak sebut lagi kan orang luka batin ni mereka selalu tertarik pada situasi yang melukakan mereka contohnya dapat jodoh yang tak best dapat bos yang tak best ha. ini tanda-tanda orang yang tidak dirawat tetapi kalau you dirawat insya-Allah you are going to apa ni you tak perlu all this validation sebab masa kita kecil ya yeah? masa kita kecil kita tak dapat kasih sayang i'm not good enough i am not apa ni love enough maka kita akan cari penghargaan tu daripada bos kita so kalau bos tak puji kita sentap kalau kawan tak puji kita sentap kalau suami tak puji kita sentap ha this are features lah ha, dia, oh memang luka batin dah dia ni suka apa ha, maknanya you buat benda secara tak sedar yang melukakan diri you kan? Alhamdulillah. Betul ke? Boleh nak tanya. Siapa di sini yang perkahwinan tak bahagia, garang pada anak, uh, dan masa kecil you tak best? Lain pada PMC, this LB to LB ni is mainly specifically untuk luka batin saja. Ya, yeah? So kalau kita tak boleh minta tolong, kita over prepare, takut gagal, takut berjaya, kita suka uh, suka apa luka orang lain, kita uh, low self esteem, and then kita penuh dengan kedengkian lah. We are so jealous. Ha. Okay, hmm. betul kan? Okay, so bonda rasa setakat itu saja. Bonda harap uh, ini memberi kebaikan pada kita. Bonda doakan, insya Allah. All of you faham ilmu ini. Okay. So, luka batin sama dengan bisul. So, luka batin tu luar biasa. It's kita kenal uh, tujuh jenis uh, uh, luka batin. Dan kita belajar jadi luar biasa dengan, dengan buat jurnal. Uh, jurnal. Future Self Journal. Thank you all. Terima kasih banyak.